Kementerian Kesihatan kini memantau virus Zika yang disebarkan menerusi nyamuk Aedes walaupun belum ada kes jangkitan virus itu dilaporkan di negara ini. Menurut Timbalan Menterinya Datuk Seri Helmi Yahya, tindakan itu penting kerana virus Zika boleh menyebabkan kecacatan otak pada bayi. Dan setakat ini belum ada vaksin atau ubat yang boleh menyembuhkan penyakit tersebut. Pemantauan dan kawalan terus dilakukan di pintu-pintu masuk negara bagi mengesan penyakit ini agar tindakan awal pencegahan dapat dibuat. Ujian darah turut dilakukan terhadap suspek denggi, juga dibuat di Makmal Kesihatan Awam Sungai Buloh, Selangor bagi mengesan virus Zika. Tak, kita tak ada kesan di Malaysia lagi. Tapi dia punya spread merebak melalui nyamuk yang sama, nyamuk Aedes. Nyamuk Aedes yang sama. Jadi kita kawal Aedes, kalau kita kawal Zika. Jadi tak jadi masalah. Sekarang okey, kita memang terus monitor. Beliau menjelaskannya selepas menghadiri hari terbuka Hospital Jitra di Jitra, virus Zika boleh menyebabkan kecacatan otak pada bayi terutama dalam tempoh 3 bulan kehamilan atau bayi yang baru dilahirkan. Ia pernah merebak dan menyerang beberapa kawasan di Afrika, Amerika Selatan, Asia Tenggara seperti Malaysia sejak 50 tahun yang lalu.